Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Salam Zulhijjah daripada kami anak beranak. Salam Malaysia. Doakan tau saya dengan anak saya ni nak pergi ke rumah abang dia, nak jumpa Nadine, nak ambil menantu saya. Lepas tu nanti berjumpa di KLIA. Salam satu Malaysia. Salam satu Malaysia. Nak cuti-cuti di Malaysia, kata orang. Apa nak cakap ni, nanti holiday ni bersama dengan Datuk Zila. Nak jumpa Datuk Zila kat sana nanti. So doakan semoga perjalanan percutian kami ni mendapat rahmat kasih sayang Allah, dipermudahkan segala urusan kami anak beranak. Hari ni tema kita orang hitam. Nanti saya tunjuk. Masya Allah, tabarakallah. Nak pergi ke rumah anak, semua hari ni tema nak ke airport hitam. So doakan nak jumpa Nafis dengan Syahidan pula nanti lepas tu. Ni dia dah dalam perjalanan dah. Ni dah bercubah ni Adin Ayah. Nen dia dah janji nak tunjuk Adin Ayah. Kan Nen? Kita nak gerak dah. Hai. Kita pergi somewhere. Nadin. Oi. Hai. Hai Zari. Nampak sekecik ni, seketek ni. Ni first time ni. Oh, nak travel ni. Allah. Okay, semoga selamat sampai ke destinasi. Jalan jam kan? Jalan tengah jam sekarang ni. Semoga selamat sampai. Akib, say something. Selamat sampai. Ya, okay. Adik ayah cakap semoga selamat sampai. Semoga cepat-cepat. Oh, dia tak sabar. Dia tak sabar nak jalan ni. Ceka. Nak dolan-dolan ceka. Oh, kemain dengan kacut dia. Acik dia. Alan. Alan sayang nanda ni. Dalam ni kan? Alas. Allah nak rumah. Jadi tengoklah saya. Jangan tak saya ni. Alhamdulillah dah sampai KLIA. Anin. Sikit je lagi. Sikit. Nafis. Yes. Adik ayah pun dah siap sedia dah. Adik ayah dah siap dah. Sibuklah dia punya ni. Dia suka sayang dia punya gajah ni. Cantik nak gajah dia. Punya. Mana yang dia punya? All in black. Ni kan lagi sekali ni suara ada. Puyuh. Lagi ringan. Lagi ringan senang. Hai. Nakib. Hai. Tunggu kawan I. Tunggu adik I tak sama sampai Zila Jalil ni. Pada. That's why. What happened to your eyebrow? Dah nak terbang dah. Bye sayang. Ninda nak naik flight dah. Bye nah. Bye. Mama nak masuk kapal terbang dah. Mai Fakrat. Dah settle down dah. Alhamdulillah dapat rumah tu ya. Tak apalah. Okay, insyaAllah nak fly mana dah. Mana boleh satu hari dua hari aja. Hai Cahaya. Bye. Bye KL. Nak pergi dah. Tak dia. As long as dah dapat rumah tu dah senang dah. Besar lah pun. Okay, nak fly, nak terbang dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang penting budak-budak tu happy. Ya, Allah sayang cucu aku. Allah. Amin lah sayang. Berangnya. Nadine. Allah.
Allah. Kita menumpang kasih lah ni. Allah Allah Allah, ada apa lagi dah review pantai. Review pantai nak kita tengok food dia kita. Masya-Allah tabarakallah alhamdulillah. Ya Allah. Bersama anak menantu cucu Kak Lisa. Allah buat kita anak-anak kita jauh kita tumpang kasih lah ni. Allah laut. Allah buat bantas masya-Allah alhamdulillah. Syukur Allah.